nyanyi. La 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 la. Kamu kejar baby aja. Kejar baby. Kamu sama baby aja tuh situ. Kenapa nangis? Hah? Siapa nih gigit? Boleh gak gigit? Kamu jahat. Gak boleh gigit-gigit. Gak boleh galak. Apa? Kamu takut apa? Tidak. Iya, kebiasaan kamu nakutin orang. Jelek. Jelek. Apa itu? Cerewet. Jelek. Bisanya gigit orang. Ayo. Yes.